Bersama dengan Norish pada minggu ini dalam segmen Inspirasi Norish. Dan jangan lupa untuk episod seterusnya setiap Jumaat jam 5 petang hanya di Iwana TV Network. The power of being you is nobody can copy you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan Norish pada minggu ini dalam segmen Inspirasi Norish. Dan jangan lupa untuk episod seterusnya setiap Jumaat jam 5 petang hanya di Iwana TV Network. The power of being you is nobody can copy you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Jumaat penghulu segala hari. Hai. Ketemu lagi bersama dengan Norish pada hari ini, hari Jumaat. Siaran kita seperti biasa di Iwana TV Asia. So kepada kalian yang masih lagi belum like, follow Iwana TV Asia, boleh buat sekarang juga. Dan jangan lupa kongsi, share laju-laju episod 5 Inspirasi Norish pada hari ini. Assalamualaikum. Sekali lagi untuk anda, semoga sihat walafiat semuanya dan alhamdulillah Norish kat sini sihat. Norish doakan kepada kalian yang di luar sana yang mana sedang diuji masalah kesihatan supaya cepat sihat. Ya, kepada kalian yang kembali bekerja, selamat bekerja dan selamat semuanya. Pada minggu ini Norish akan membawakan topik yang Norish rasa it's not a cliche topik. Ramai orang pun bercakap pasal topik ini, tetapi tentang be yourself. Ya, setiap kita ada pendapat, ada pandangan tersendiri tentang be yourself, jadi diri sendiri. Jumpa Norish dalam segmen 2 dengan topik episod 5 pada minggu ini, be yourself. Segmen Inspirasi Norish. Dan jangan lupa untuk episod seterusnya setiap Jumaat jam 5 petang hanya di Iwana TV Network. Be yourself, ya, atau dalam translation kita terjemahkan be yourself itu apa? Be yourself adalah menjadi diri sendiri. Kenapa perlu menjadi diri sendiri? Orang cakap mungkin di luar sana, I am what I am. Ya, betul. Ya, kadang-kadang ya nama kalian lah, nama Norish lah. Contoh macam tu kan. Tetapi why we should define our own good self? Kenapa? Rasanya belum terlambat lagi untuk Norish ucapkan, ya, it's okay. Hari sekarang pun baru dalam bulan 2. Ya, it's not too late untuk Norish ucapkan, hi everyone, selamat tahun baru 2021. Apa azam baru tahun ni, kan? Dan jangan lupa masukkan dalam list azam tahun baru pada tahun ini adalah untuk bermula baru, menjadi diri anda yang baru dan be yourself. InsyaAllah Norish mengharapkan dalam segmen episod 5, segmen Inspirasi Norish pada hari ini, semoga dapat membantu sekurang-kurangnya memberikan suntikan inspirasi, ya, kepada kalian yang masih lagi belum buat azam baru. Orang kata, tak ada mood lah nak buat azam baru sebab azam yang dulu pun belum tercapai. It's okay, you can add on, kan, add on list. Ya, dan maybe untuk kalian yang dah pun ada 1 tahun perancangan, 2 tahun perancangan, apa yang nak capai 2021, 2022, apa kita nak jadi sekurang-kurangnya hujung tahun ni, ya, di mana kita berada. Para usahawan, para pelajar, atau anda yang baru-baru nak mula bisnes, ataupun anda yang berkeluarga, ya, be yourself menjadi satu intipati yang sangat penting. Why? Ya, the reason why, the big why, kenapa kita kena ada diri sendiri? Why is this important untuk menjadi untuk kita kenal be yourself, untuk menjadi diri sendiri? Why? Kenapa? Ya. Sebab terutama, ya, untuk kita become ourselves, become our own good self, orang kata, adalah tak lain dan tak bukan sebab yang terpenting. Satu, ya, yang paling utama, kita nak kenal pasti potensi diri kita untuk kita menjadi lebih baik dari diri kita, yang sekurang-kurangnya lebih baik dari diri kita yang semalam. Dan setiap orang dalam kehidupan ini, Norish cukup percaya, setiap daripada kita ada impian, ada cita-cita nak menjadi lebih baik, nak menjadi lebih berjaya, betul tak? Ya.
Adakah orang yang tak ada cita-cita? Sekurang-kurangnya nak jadi lebih baik, nak muncul menjadi individu yang lebih baik, seorang insan yang lebih baik, seorang ahli keluarga yang lebih baik, pasangan yang lebih baik, seorang to become a very good wife. Sekarang pun sudah good wife, tapi nak menjadi seorang yang lebih baik lagi. Itu seorang husband mungkin yang di luar sana, ya, anda seorang suami nak menjadi seorang suami yang lebih baik daripada yang lepas-lepas. Okey, jadi to define ourselves, to become a better person, sebenarnya be yourself sebenarnya memerlukan ia satu proses, ya, satu proses. Dan memang Norris suka bercakap tentang proses. Apa sahaja proses, nama lagi proses, dia memang tidak akan boleh terjadi just a blink of eye. Yang kata tak boleh terjadi sekelip mata macam tu je. Ia memang memerlukan masa. Jadi dengan masa itu, prosesnya itu bagaimana? Ya, sekurang-kurangnya macam Norris cakap tadi, kita baru masuk bulan 2, belum terlambat lagi nak top up azam tu. Mungkin terlupa dalam banyak-banyak ni, rupa-rupanya nak rebrand diri sendiri, betul tak? Kan? Nak rebrand diri sendiri. Dengan mengenali diri sendiri itu utamanya, kan, macam Norris pun seorang usahawan, dan Norris cukup percaya yang menonton Norris sekarang ni, anda seorang usahawan, anda bukan seorang usahawan, tetapi bagi seorang usahawan tu utamanya kita, ya, sama ada usahawan baru atau usahawan yang dah agak lama, yang dah sustain, dan usahawan yang memang dah otai, okey, cukup kenal dengan satu kaedah yang memang popular digunakan di dalam bidang bisnes utamanya, terutama untuk anda yang baru-baru nak merangka perancangan bisnes. Samalah, kan? Dan kaedah ini dipanggil SWOT analysis. Pernah dengar tak? SWOT analysis. Okey, SWOT analysis ini terutama, ya, untuk usahawan dan juga untuk mereka yang dah berada, ya, dah buat bisnes. Satu kaedah yang memang sangat berguna, ya, bukan sahaja untuk perancangan untuk bermula, tapi untuk mengkaji prestasi, ya. Macam Norris usahawan pun, Norris buat juga analisis SWOT itu untuk mengenal pasti sejauh mana Norris dah berada dalam bisnes dan sejauh mana Norris dah bergerak prestasi. Selepas satu tahap, kita kena ada kaji, kita kena ada KPI ataupun kaedah pengukuran, ya. Kalau di dalam bisnes, terutama usahawan sangat familiar dengan kaedah SWOT ni. Okey, untuk apa kaitannya dengan be yourself dan juga kaitan kaedah analisis SWOT, ya, analisis SWOT yang Norris bawa pada hari ini, sebab Norris nampak analisis SWOT, SWOT. So what is S, what is W, and what is O, and what is T? Okey, S merujuk kepada strength, kekuatan. Okey, W is kita kenal pasti the weakness dia. Okey, then O adalah opportunity dan T adalah threat. Okey, dan kaedah ini, ya, sebagai usahawan, ya, sebenarnya kaedah ini untuk kita kenal pasti diri kita pun memang sangat-sangat boleh, sebab ia juga mengenal pasti diri kita sebagai seorang pemilik bisnes, ya, yang merancang strategi itu kita. Jadi apa baiknya kita ambil analisis SWOT ini untuk mengkaji diri kita, untuk kenal diri kita yang selebihnya, untuk kenal dan untuk lebih menjadi to firm bagaimana dan siapa kita nak jadi. Be yourself, kan? Alright, selalu buat list, ya, sampai satu jangka masa, buat list yang kaedah SWOT tu. Dia sebenarnya dia ada satu carta, ya, mengkaji SWOT itu. Tapi bagi Norris yang sangat simple, you tak payah ambil yang banyak, ya. Dan kenapa kaedah analisis SWOT ini adalah sangat sesuai untuk kita membangun potensi diri kita. Sebab apa? Sebab ia mengkaji tentang strength, kekuatan. Ia mengkaji tentang weakness, tentang kelemahan. Ia mengkaji tentang opportunity, peluang-peluang, dan juga mengkaji tentang threat, apakah cabaran ataupun halangan masa depan yang mungkin ada. Kita kata kaji risiko untuk kita counter back secara lebih mudah. Okey, apa yang dibuat, ya, dan sebenarnya benda ni sebagai seorang pemilik bisnes juga, ya, macam dengan Norris sendiri, ya, kajian prestasi ini sebenarnya dalam tahun 2020 Norris ingat, ya, Norris banyak juga duduk dan berkumpul dengan sahabat-sahabat usahawan yang mana kami discuss tentang analisis SWOT ini, ya, yang boleh diguna pakai untuk menambah baik kualiti diri kita
sebagai pemilik bisnes utamanya. Dan sebenarnya boleh guna juga, tak semestinya you all bukan orang bisnes, tetapi mengkaji strength, mengkaji weakness, mengkaji opportunity, mengkaji threat yang ada dalam diri kita, sebenarnya itu akan membantu untuk spark kita ya sebagai satu benda yang enhance untuk kenal potensi diri kita dengan lebih baik. Okey. So apa yang kena buat? It's very simple. Ambil satu masa untuk me time. Okay, me time diri kita sendiri. Just a piece of paper, tak perlu orang lain pun, untuk diri kita sendiri. So listkan apakah kekuatan diri kita. Kita kena jujur, okay? Kena jujur, listkan apakah kekuatan kita. Contoh, kekuatan kita berani bercakap di hadapan publik ya. Dan katakanlah, okay, kekuatan kita berani. Kita kata tak berapa malu sangat nak bercakap di hadapan publik. Dan sebenarnya keupayaan untuk anda ada PR yang bagus, anda ada quality presentation yang bagus, ia sangat membantu anda, terutama pemilik bisnes. Anda dah tak payah hire orang dah untuk bercakap bagi pihak produk ataupun servis yang anda buat. Untung tak? Untung. That is your strength. Okey, contoh itu strength anda. Okey, yang kedua, weakness. Weakness kita, contoh, kita terlalu mudah gemuruh, contoh. Ya, sebagai seorang presenter, contohnya ya, mengatasi kaedah gemuruh, cepat gemuruh ini adalah satu kaedah yang kita perlu atasi. Sebab apa? Apabila kita gemuruh, dia akan rasa macam kita panggil stage fright, ya, stage fright, butterfly in stomach, macam-macam lah ada kaedah tu kan. Dan okey, sikap kita kata apa? Apabila adanya kita dah sedar kelemahan kita tu, the weakness kita tu, jadi caranya macam mana? Contoh, kalau ditanya sebagai Norish lah ya, berpengalaman sebagai seorang pengacara majlis, sebagai seorang speaker, saya juga pernah mengajar sebagai seorang pensyarah satu ketika dahulu. Okey, mengatasi darah gemuruh ini sebenarnya ya sampai sekarang pun still ada, tetapi apabila kita dah ada banyak pengalaman, we know how to counter benda ni supaya tak ada. Contoh dia, alright, kita dah tahu itu kelemahan kita. Jadi apa yang kena elakkan? Okey, perkara yang paling penting untuk elak darah gemuruh sebenarnya, okey, kurangkan makan makanan berminyak sebelum kita nak bercakap di hadapan publik. Macam hari ni Norish sedang buat live ini juga pun kan. So saya dah mengurangkan dalam beberapa jam yang lepas, sudah tak ambil benda-benda yang oily things, sebab saya tahu itu akan membuatkan saya mengganggu kita banyak. Okey, itu dia contoh kelemahan dia. Dan kelemahan yang lain lagi, weakness kita, contoh dalam kehidupan kita, apakah lagi? Kita kena jujur. Semasa kita membuat, kita panggil koreksi diri ni kan, kita kena jujur dengan diri kita sendiri ya, without anyone. Dan sebenarnya anda buat satu list tu pun tak perlu serah dekat siapa-siapa pun ya. Ada Norish ada buat bacaan dan juga perkongsian daripada mereka-mereka yang berjaya. There's a successful people, they always made a list yang mana which is they do it for yourself, for themselves, and then after that diorang kenyukkan dan diorang buang. Itu cara mereka kan. Maybe benda ni adalah applicable, anda juga boleh buat. Contoh, anda pemalu tapi at the same time anda nak buat koreksi diri supaya anda rasa I want to become a better person than I am today or I am yesterday, tapi malu nak cakap dengan orang, tolonglah tegur aku kan. Contoh, tolonglah tegur, tolonglah ada apa-apa, contoh macam tu kan. Alright, itu tentang weakness dia. Dan yang ketiga adalah opportunity. Alright, opportunity lebih berkait kepada peluang-peluang yang ada. Okey, sekarang ni dengan mengenal pasti strength, dengan mengenal pasti weakness yang kita ada, bermakna kita dah boleh kenal pasti. Okey, apabila dah kenal pasti potensi diri kita, di situlah wujudnya peluang. Okey, wujudnya peluang yang jelas dari sumber-sumber, dari list yang kita buat. Oh, rupanya aku ni bagus dalam hal ni. Jadi benda itulah yang kita kena fokus dan kena besar-besarkan. Contoh, oh rupa-rupanya selama ni I am very good in writing. Contoh, masa PKP 1.0 hari tu, banyak masa kat rumah, tiba-tiba rasa macam menulis pun agak lebih banyak masa kan. Menulis pun agak lebih panjang di Facebook. Menulis pun agak lebih ni, dan kawan-kawan pun puji, orang share. Tiba-tiba ada orang share yang posting kita, artikel pasal kita, so that we are good in writing. So you dah tahu di mana potensi diri you, bermakna you can write very well. Dan sebenarnya menulis adalah satu kerjaya yang juga menyumbang income kepada banyak orang. Kita ada penulis-penulis yang kerjayanya menulis 100%.
Kita ada penulis, mereka yang lahir tiba-tiba menjadi seorang penulis skrip yang bagus. Ya, ada orang yang membuat analisis tentang sesuatu peristiwa, ya, dan sebagainya. To become an opportunity. Dan bagaimana opportunity ini datang? Ya, Norwich ada ramai kawan-kawan yang semasa PKP 1.0 start daripada Mac tahun 2020, mereka rupa-rupanya mengenal pasti potensi diri sendiri dengan lebih baik. Sebab apa? Oh, then I just realize rupa-rupanya baru banyak masa untuk relax, masa untuk kenal diri dan masa untuk mengkaji hobi baru, dan akhirnya hobi itu bertukar menjadi satu career dan bertukar menjadi duit. Alright, itu yang opportunity. Okay, yang keempat adalah threat ataupun cabaran. Alright, threat ini adalah lebih berkait dengan apakah dia kelemahan-kelemahan yang ada dalam diri kita tadi. Okey, SWOT tadi kan strength, weakness, opportunity dan juga threat. Okey, threat ini lebih berkait daripada apabila kita dah pun kenal pasti apakah dia kelemahan-kelemahan kita dah mengurangkan risiko untuk kita buang masa pada perkara-perkara yang tak sepatutnya. Sebab apa? Kita dah besarkan peluang kita untuk kita lebih membesarkan potensi diri kita dalam peluang-peluang yang kita dah nampak. Yang Norwich cakap tadi, oh rupa-rupanya I am very good in writing, so that I will write more and people will pay me for the writing. Dan sebenarnya Norwich juga pernah ditawarkan untuk menjadi penulis tamu bagi ruangan analisis satu digital platform, ya, artikel, dan saya baru hantar satu. InsyaAllah ada rezeki akan buat itu, ya, sebab seorang rakan yang juga merupakan editor media, bekas wartawan, okey, mengenal pasti you can do a writing, Norwich, so you do write. Okey, macam tu, maknanya minta kita buat artikel, so that apabila kita betul-betul fokus duduk dan menulis, rupa-rupanya I can do an article, boleh menulis panjang, ya, sebab saya rasa macam apabila kita menulis di Facebook, it's just macam it's a leisure, just nak share, tapi saya menulis panjang, ya. Kemudian ada rakan-rakan FB kita yang tegur, oh panjang, tapi sebab suka baca, so baca sampai habis. So why not kalau kita mengenal pasti potensi kita itu dan seterusnya kita menjadikan duit dan berbeza. Cara penulisan kita pun insya-Allah pun ikut cara kita lah. Be yourself tadi tu kan. Alright, so dah dapat. It's very simple. Yang boleh diguna pakai terutama orang bisnes, seorang usahawan cukup kenal pasti you are very familiar to analysis, to SWOT analysis. Orang bisnes jangan kata tak tahu analisis SWOT ini. Analisis SWOT adalah sesuatu yang memang perlu diketahui oleh setiap mereka yang nak bermula bisnes ataupun mereka yang dah pun ada bisnes untuk mengkaji prestasi ke mana lagi nak bawa bisnes itu. Jumpa Norwich selepas ini. Segmen Inspirasi Norwich. Dan jangan lupa untuk episod seterusnya setiap Jumaat jam 5 petang hanya di Iwana TV Network.
segmen Inspirasi Norwich. Dan jangan lupa untuk episod seterusnya setiap Jumaat jam 5 petang hanya di Iwana TV Network. Hi everyone, jumpa lagi masih lagi kita bercakap tentang be yourself. Alhamdulillah, be yourself. Kenapa perlu be yourself? Macam Nurul cakap tadi, agenda adalah lebih untuk kita menambah baik kualiti diri kita, lebih baik daripada hari semalam ataupun lebih baik dari kejap tadi. Itulah dia. Alright, okay. Tapi ada orang tanya dengan Norwich ada juga yang bercakap yang kita ada sempatlah sembang juga kan. Dia kata apa be yourself ni tentang apa Be yourself sebab setengah orang kata ikut I buat sebab I nak buat. Sebab I macam ni, so that you all kena terima sebab I memang macam ni. Okay. Itu pun betul juga sebab itu bermakna mereka nak dia ataupun mereka nak kita menghormati siapa dia. Yes, betul. We have to respect each other. We have to respect people. That is I think this is a common thing untuk kita menghormati setiap orang. Pendirian dia itu sangat biasa dan bagi Norwich dalam banyak keadaan itu juga bukan selfish because people tak perlu cakap sebenarnya benda ni. Memang kita kena respect everyone pun. Alright, okay, itu dia. Tapi ada juga tapi kat situ kan. Okay, kita hakikat dalam kehidupan ini macam Norwich dibesarkan dalam persekitaran keluarga dengan cara didikan dan budaya keluarga dan juga adat yang cara maknanya bukan it's not pembesaran tetapi proses pembesaran itu, proses dibesarkan itu dalam adat, dalam kepercayaan, dalam cara fikir arwah ibu dan ayah saya. Jadi cara Norwich dibesarkan berbeza dengan cara anda di luar sana, betul tak? Sebab setiap orang tua kita, setiap parents kita, tak ada parents yang tak nak yang terbaik untuk anak-anak mereka, betul tak? Everyone always want the best to their children, of course. Dan sebab itulah adanya perbezaan cara fikir, bagaimana kita dibesarkan dalam kelompok keluarga kita, dan itulah yang membezakan kita kan. Sebab itulah akan yang wujudnya itu baru yang dalam Malaysia, itu yang baru dalam kelompok kita kata komuniti orang Melayu, orang Kelantan contoh. Saya orang Kelantan IC 03, orang Kelantan. Okey. IC 03 okey. Orang Kelantan, orang apa lagi? Orang Terengganu. Kita ada 14 negeri di Malaysia. Itu baru bercakap yang Malaysia. Itu belum lagi kita nak ada business related ke dengan orang yang luar negara. Lagilah pertembungan budaya, pertembungan cara hidup, pertembungan cara fikir. Dan sebenarnya benda ni sebenarnya ia adalah sangat klise. Dan kat sinilah perlunya kita ada the broaden mind. Kita kena ada fikiran, kita kena ada open minded. So how to be open minded? Memang kena open minded. Dan open minded ni juga sebenarnya satu sikap yang memang kena dibentuk. Bagaimana kita membentuk cara kita berfikir is bagaimana kita nak treat kita punya mentality kita, bagaimana kita nak treat kita punya mindset kita. Yang situ dulu kena betul untuk dapatkan to be a new you. Contoh contoh selepas tengok Inspirasi Norwich sekali lagi Norwich tegaskan kat sini, apabila Norwich buat segmen Inspirasi Norwich ini, thanks to Iwana TV Asia bagi peluang untuk Norwich berada buat program ini. It's not me untuk ajar kalian dekat luar sana. Siapa saya nak mengajar kan? It's not about mengajar, but then I am sharing. Kita share. You ada yang bagus-bagus komen dalam ruang komen di bawah, boleh bagi. Sebenarnya boleh juga pun suggest apakah topik yang seterusnya yang nak untuk Norwich cover dalam segmen Inspirasi Norwich. Dan bercakap pasal sangat klise apabila kita bercakap pasal be yourself, pasal be yourself, nak menjadi diri sendiri, sebenarnya tetap ada perbezaan. Perbezaan dari cara mana? Dari cara kelompok di mana kita dibesarkan, dalam budaya apa kita dibesarkan, cara fikir parent kita, adat budaya mana kita berada tu.
Norish bawakan dalam segmen 2 pada minggu ni. Ya, tiba-tiba masa terfikir-fikir nak buat segmen untuk segmen 2 ni, saya mencari-cari juga apakah dia, ya, kisah inspirasi yang boleh membentuk prinsip diri, jati diri. Ya, tiba-tiba Allah datangkan satu inspirasi kisah semasa Norish di tahun akhir buat masters di Hospital Ipoh dulu. Sekarang Hospital Sultanah Bainun lah, ya, Hospital Sultanah Bainun di Ipoh, Perak. Okey. Supervisor Norish merupakan seorang berketurunan India. Saya panggil beliau Mrs. M. Kalawati, Madam M. Kalawati, Supervisor Norish. Okay, Separa Clinical. Dan for me, I really appreciate, maybe you will watch this episode later. I really appreciate your guidance, okay, semasa itu, terutama tentang satu key point yang Norish boleh bawa, yang selepas itu kita balik, kita terfikir, kan, sebenarnya benda tu lama dah sepatutnya buat, tapi sebab apa tahu? Sebab ini macam tadilah yang Norish cakap tadi tu, sebab kita dibesarkan dalam persekitaran yang berbeza, dalam adat budaya, cara fikir keluarga kita dan juga komuniti setempat, ya, dan pergaulan-pergaulan kita, itu yang banyak membentuk diri kita sebenarnya, betul tak, ya? That is why ada wujudnya pepatah katakan, nak tengok siapa kita 5 tahun akan datang, okay, it's about be yourself. Nak tengok siapa kita 5 tahun akan datang, tengok 5 orang kawan terdekat kita. Boleh tahu dah ke mana kita nak, ke mana dan siapa kita nak jadi lepas tu. Okey, dan yang kedua, tengok buku apa yang kita baca. Buku itulah menentukan ke mana you nak bawa you punya mindset. Sekurang-kurangnya, dia kata dalam short term is 5 years later. Alright, okey, berbalik pada kisah Madam M. Kalawati. Okey, Norish sebagai seorang student praktikal 2 tahun, ya, Norish di Hospital Ipoh pada masa itu. Okey, adalah kita ni macam ni, sebab saya student broadcasting dulu. Apabila diterima masuk untuk buat masters itu, saya buat separa klinikal. Jadi saya belajar, boleh nak dikatakan is 70% on clinical things. Saya belajar pasal perubatan juga, tapi tak adalah sampai nak bedah orang, nak jadi doktor ke, bukan macam itulah. Kita belajar sebab it's about social work punya basis, kan. Maknanya kerja, ataupun kalau Norish join government pada ketika itu ataupun sekarang, Norish banyak intervene, buat benda-benda yang tentang social issue. Contoh macam rape cases, macam domestic violence, macam kita kata domestic violence, kan, penderaan kanak-kanak, suicide dan sebagainya lah. Alright, okay. Dan ada satu keadaan yang I cannot cope. Sebab kita baru, kan, I cannot cope dengan keadaan dengan medical pada masa tu. Bayangkan, kena hafal unit setiap satu unit perubatan di hospital itu pun dah masalah. Contoh, onkologi, kan, hematologi, otorinologi. Kan, nampak tak? It's very hard for me to remember and get to know new things. Okay. Dan Norish punya clinical supervisor, Dr. S.S. Amar Singh, merupakan seorang pakar pediatrik. He is a pediatrician, pakar kanak-kanak. Okay, so mereka berdua ini, bayangkan 100% Norish punya clinical supervisor, Dr. S.S. Amar Singh, seorang Singh, dan juga Madam M. Kalawati, seorang berketurunan India. Dah satu hal, kita pula berada di Ipoh. So saya sepertinya diletakkan dalam satu komuniti yang cukup baru. There's a lot of Indian there. But I'm okay, kan? Sebab apa? Sebab sebenarnya saya yang pilih nak duduk hospital tu. Ya, kalau nak ikutkan arwah ayah kata balik hospital Kota Baru lah, senang nak berulang dari rumah ke hospital 10 minit je, ya. Tapi saya berkeras, kata saya tak nak sebab rasa macam tempat biasa. So I want to challenge myself. Konon, challenge yourself, ya. Challenge yourself is also a good platform to be you. Itu betul, ya, because I was alone there.
saya duduk menyewa. Begitulah ceritanya. Okey. Dan satu hari, Madam M. Kalawati, atau saya panggil dia Mrs. Das, dia notice saya little bit down, ya. Saya down sikit. Jadi dia tanya, what happened to you? Is it because of ni? I kata, macam I nak berhenti belajar lah. I give up. Rasa macam menyesal pula buat course ni sebab susah. Nak berhenti belajar. Sampai macam tu kan. Alright. Lepas tu beliau kata, okay macam ni, you take a break. You jangan ni sebab you dah satu semester lebih-lebih kan. Saya kata, no it's okay. I nak berhenti pun okay, baru 6 bulan. I kata macam tu kan. Tapi memang stress lah. Okay, lepas tu kata, and then adalah cerita yang bawa kepada tu. Lepas tu dia kata, okay, Nourish, I tahu kenapa you nak macam ni. Okay, there's one thing lah, okay. Dia kata, dalam hidup ni, we can agree to everybody, but then you have to learn to say no. Okay. Cuba you buat sekali, learn to say no, Nourish. Then you know where you are. Kan? Tapi pada masa tu kita rasa kita satu student. Saya pula bukan 100% medical student. Tiba-tiba tercampak dekat hospital ibu sana, pun nak tahu pilihan sendiri kan. Okay. Nak say no dengan yang medical team yang power tu. But you know what? Sebab saya nak, I made it. Terkejut, ya? Terkejut bila kata. And then bila saya balik, return to office, cakap dengan Mrs. Das. Saya kata, thank you Mrs. Das. Because you asked me to learn new things in my life. Apa tu? Dia kata, what happened? Today I learned how to say no, and I say no. And then dia grab, okay, dia hug, dia kata, congratulations Nourish. Dia kata, okay, this is not applicable to all situation, but you have to say no. Learn to say no, then you know where you stand. Okay, jadi salah satu perkara, macam Nourish cakap tadi, disebabkan kita dibesarkan dalam komuniti yang berbeza, di dalam sistem keluarga kita yang berbeza. Jadi cara budaya, adat dan juga cara fikir dan juga cara kita dibesarkan itulah yang membentuk menjadikan kita berbeza. Tetapi ya, apabila anda sudah kenal ya sebenarnya apa yang anda nak dan apa yang anda tak nak, terutama, tak salah pun ya, langsung tak salah pun untuk anda learn to say no, supaya anda tahu ya, dan supaya is a clear direction, is a clear message untuk anda beritahu orang bahawa okay, this is my stand. I tak setuju, but I say it nicely, so learn to say no, then you become you. Segmen Inspirasi Nourish, dan jangan lupa untuk episod seterusnya setiap Jumaat jam 5 petang hanya di Iwana TV Network. To be you is to be different from others. Sebab itu konsep penjenamaan ataupun the rebranding ini cukup laku dalam dunia usahawan, betul tak? Kan? Jadi to be different is we have to get to know what we really want, apa yang kita really nak, dan kita kena tahu apa bezanya kita ni dengan orang, ya. Terutama apabila kita venture kepada sesuatu yang baru, ya. Di dalam konsep rebranding, penjenamaan kan, terutamanya untuk seorang usahawan atau untuk anda bermula baru, tak salah rebranding diri sendiri. Why not? For betterment, why not? What? Kan? Kalau nak kata always rebranding hari-hari pun, okay apa? Betul? Because we want to become a better person than yesterday. The better me from yesterday. The better me from few seconds ago. Why not? Berubah ke arah kebaikan, why not? Tak salah langsung. Okay, itu dia. Sebab itu, konsep penjenamaan ataupun rebranding ini selalu memberi idea bagaimana untuk menjadi yang lebih berbeza dengan orang, untuk kita berfikir di luar kotak. Nampak tak? Okey. Berfikir di luar kotak. Tak adalah orang kata berbeza apanya Nourish? Apa yang berbeza sangat tu, kan? Kan apa yang berbeza sangat tu? Berbeza kita lah. Ikut kita lah diri kita, betul tak? Kan? Kita dah kata prinsip kita, kan? Prinsip. Tetapi sebenarnya, okey, Nourish akan simpulkan dalam closing nanti.
Nuri sebenarnya nak bagi tips pada hari ni, ya, bagi anda yang rasa okey, benda ni dah tahu dah banyak, boleh baca dekat social media, boleh baca affirmation dekat mana-mana, boleh juga pun Google benda ni apa semua kan. Tapi insya-Allah Nurish mengharapkan dengan tips, ada 5 tips yang akan Nurish kongsikan to how to rebrand yourself, to be yourself. Okey, yang pertama, okey, mungkin tak ada orang pernah buat ni, tapi boleh start balik, ataupun dulu dah pernah buat tapi lama dah tak buat. Sebab apa? Sebab risau COVID. Ya, kena buat balik. Okey. Okey, nombor 1, tips how to rebrand yourself, to be yourself, to become a new you. Okey, yang pertama, you have to do daily affirmation. Apa tu? Daily affirmation adalah 1 kata-kata ataupun 2 kata-kata, 3 kata-kata, 4 kata-kata, 5 kata-kata, terpulanglah berapa kata-kata yang nak, kata-kata yang baik kan. Daily affirmation untuk diri sendiri. Okey, kata-kata yang bagus, kata-kata positif. Contoh, I am the best. Buat every morning. Okey, I am the best. Saya bagus, saya hebat, saya cantik, saya jelita, saya bagus, saya seorang usahawan berjaya, saya baik, saya suka bantu orang, saya usahawan yang awesome, saya berbeza dari orang lain. That is daily affirmation yang pengukuhan untuk diri kita sendiri. Okey, itu yang poin yang pertama. Okey. Poin yang kedua, never ever sabotage yourself. Okey? Never talk negative to yourself. Contoh, fikiran kita ni kadang-kadang kan, apabila kita layankan sangat, dia akan terbawa merata-rata sampai Amerika pun. Tiba-tiba keluar Amerika hari ni. Kan? Bawa sampai ke mana-mana fikiran kita ni. Tapi, kontrol juga apa yang kita fikir, especially apabila kita bercakap-cakap dengan diri kita sendiri. Fikiran kita bercakap-cakap dengan diri kita sendiri, aku ni tak cukup bagus lah, aku ni tak ada duit kan, aku ni tu. Jadi apabila adanya kita kata suntikan ayat-ayat, kita kata perkataan-perkataan yang tak bagus, dia akan lama-lama jadi macam dah slow kan, lama-lama dengan ya. Dan satu lagi Nurish belajar dari kita kata body language, cukup boleh membayangkan ya, memberi satu gambaran sama ada kita ni ada self confident, ada level confident yang tinggi ataupun tak, kan? Okey, cara you duduk, cara bagaimana you menegakkan diri you, it is you. Orang boleh tahu. Ya, kalau anda duduk agak membongkokkan gini, you kurang confident diri. Unless you betul-betul bongkok, ataupun you makcik umur 80 tahun, pakcik umur 90 tahun yang memang bongkok, itu tak boleh nak tolong, ya. Tapi kalau kita yang muda-muda ni stay firm, okay, stand firm, sit firm, so that people nak dealing dengan you pun orang kata, oh okay, dia ni looks confident, nampak boleh dipercayai, nampak bukan scammer. Contoh dia macam itulah kan. Jadi people will trust you. Okay, that is why kita punya first appearance itu sangat penting. Alright, okay. Point yang nombor 2 tadi, do not never ever sabotage yourself with negative thoughts and negative words towards yourself, please. Okay, itu yang kedua. Dan yang ketiga, ya, kadang-kadang kita ni, sebab tu orang kata, alah dia je rasa dia je semua betul. Tapi kadang-kadang kan dalam life ni kan, memang kita kena ada orang ketiga untuk tegur kita. Sebab memang dalam hakikat, dalam hidup ini pun memang kita tak selamanya betul. Kita memang buat salah. I trust me for myself pun kadang-kadang kan, bukan nak tanya, bukan nak hanya puji-pujian. I always ask for positive criticism also. Am I do good? Bukan nak am I do good, contoh apabila tanya macam tu, bukan nak kita nak mereka puji, oh you good, you buat yang baik. No, bukan. Sebenarnya kita nak dengar kritikan yang membina. To do, dan yang tegur pun satu hal lah juga kan, tegurlah elok-elok ya. Dan cara nak menegur orang ni pun satu ya. Orang kata ya, bukan orang kata, ini pun dalam agama pun ada cakap ya, dia kata kita yang nak menegur orang ni, kalau teguran itu dibuat secara tertutup, teguran itu betul-betul nak membaiki untuk kita menjadi lebih baik. Jika dibuat secara tertutup, apa tu? Contoh, one to one, kita dengan dia je. Okey. Contoh, I nak cakap dengan you lah, sebenarnya you tak boleh tahu macam ni. Tapi just because of dia buat dalam just one to one, jadi kita tak rasa sangat, kita pun tak rasa macam dimalukan. But you have to beware if people just lash
straight to your face in front of others, itu penghinaan. Okay? Jadi kita yang nak menegur ni pun, apabila contoh ada klik-klik ataupun rakan kita yang minta ditegur, don't do it in publicly. Kan, kalau boleh, kalau benda tu terlalu sensitif, then you ask for them, just two of us tegur lah. I'm really open also to criticize whatever. Sebab tu kadang-kadang Norish katakan, baca komen-komen netizen juga pun di social media tu utamanya kan. Kadang-kadang baca ayat tu kita pun sesak nafas kan, how lah these people lah, if I can talk to these people. Tapi mereka tak pernah tanya kita pun, so better tak payahlah. Okay, itu dia. Alright, itu poin yang ketiga. Dan poin yang keempat, okay. Untuk kita rebrand diri kita, be yourself ini kan. Kita kena mingle with right circle, positive circle and always stay in good vibes. Sebab apa? Hanya orang-orang yang ada lingkungan aura yang positif yang boleh memberi suntikan, yang boleh spark energi untuk kita berubah menjadi lebih baik. Itu dia. Sebab itu ada lagi pepatah kata apa tahu? Yang is very cliche punya pepatah. Okay? Berkawan dengan seorang penjual minyak wangi, terpercik juga bau minyak wangi dia. Contoh minyak wangi apa? Jedor. Macam tu kan. Davidoff. Apa lagi? Kan, contoh Britney Spears, Harris, contoh lah macam tu kan, contoh kalau guna yang macam tu. Okey, terpercik minyak wangi. Tapi kalau berkawan dengan si tukang besi, terpercik api tu, berlubang baju, koyak baju, is not. Ada contoh, it is very simple, it's very pepatah yang sangat berkait dengan diri. So, sebab itu Norish kata circle yang bagus ini banyak membentuk diri kita, dan circle yang bagus, circle yang mau maju ke hadapan bersama-sama ini membentuk diri kita untuk kita menjadi seorang manusia yang lebih baik, insya-Allah. Itu poin yang keempat. Dan poin yang kelima, yang ini yang memang kena selalu buat, yang kata it's not always you have to rebrand diri hari-hari. Kalau rajin, kalau ada masa, why not buat saja. Tetapi poin yang nombor 5 ini adalah kena selalu muhasabah diri kita ni kan. Macam Norish cakap, kita ini sebab kita ni tak selalunya benar, dia macam tu. Dan kena open to criticize, open to accept, because we have our own weakness and we do have our own strengths. So do the people, orang di luar sana pun macam tu. That is why to respect other people is very very important, is very crucial terutamanya. Ya, ada orang yang hanya nak hormat orang-orang tertentu, orang-orang yang bagi dia ada kasta, ada status yang tersendiri. But dalam kehidupan ini, manusia dan kemanusiaan adalah kita hormat semua orang. Yang di atas kita hormat, yang di bawah kita hormat, yang sekeliling kita pun hormat. Okey, jumpa lagi selepas ini. Segmen Inspirasi Norish. Dan jangan lupa untuk episod seterusnya setiap Jumaat jam 5 petang hanya di Iwana TV Network. Be yourself, atau apabila kita dah kenal pasti potensi untuk kita menjadi lebih baik dari hari ini dan dari semalam dan juga dari hari yang lepas-lepas, sebenarnya adalah bukan tentang mahu menegakkan ego diri sendiri. It's not like that. Okay? Be yourself is about kita kenal pasti kekuatan dan kelemahan diri untuk kita lebih fly high, orang kata, untuk menjadi lebih baik, untuk menjadi lebih berjaya. Kan, kalau dulu ada slogan gemilang, cemerlang, terbilang. Saya tak kaitkan apa-apa Just saya sebut itu slogan ya, untuk jadi the better of ourselves. Be yourself adalah segalanya tentang prinsip diri yang kita dah kenal pasti, prinsip kehidupan, tanpa sesekali kita mengenepikan pada penghujungnya, end resultnya, semuanya keberhasilannya adalah semuanya berpenghujung kepada kebaikan dan bukan sebaliknya. So always know your worth, know your potential, become good, rebrand yourself. Norish suka guna ayat tu. Better die as an original you yourself. Be real, be you, be authentic. Sehingga jumpa lagi Norish pada siaran episod minggu hadapan dan seterusnya.
Semoga kalian belajar sesuatu dan dengan mengenal potensi diri sendiri, terutama dengan menjadi diri sendiri, mengenal pasti how to rebrand to become a new you. Semoga anda lebih berjaya di masa-masa hadapan. Tidakkah kita belajar sesuatu? Bersama dengan Norwich pada minggu ini dalam segmen Inspirasi Norwich. Dan jangan lupa untuk episod seterusnya setiap Jumaat jam 5 petang hanya di Iwana TV Network. Bagi anda yang belum lagi follow Iwana TV Network, sila buat.